Mantep, guys. Wow, hujan-hujan, guys. Assalamualaikum, gitu, Pak. Wow, tro. Wow. Tuhan, denger sendiri, kan. Keren ini, guys. Belum mandi, cuman dia. Pak, wow. Hujan gede ini, guys. Wah. Pak Pong, terus. Woo, terus. Kenceng dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuh. Assalamualaikum. Tuh kan, denger kan. Assalamualaikum. Pak Pong. Pak Pong, terus. Wow. Oh, wow. Assalamualaikum. Wow. Terus. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Terus. Harus kencang gini, guys. Pak Pau. Assalamualaikum. Gelap, ya. Nah, mungkin dari sini, guys, ya. Assalamualaikum. Terus. Mau. Terus. Pak Pau. Pak Pau. Terus. Wow. Assalamualaikum. Wow. Terus. Wow. Pak Pau. Assalamualaikum. Mana, Pak? Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Mana bapaknya, Pak? Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau.